Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada bihadihi ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bi khair. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Usmadi. Kita sambung bacaan kitab kita pada Qala fil Is'ad. Qala fil Is'ad. Scroll ke bawah. Atas. Atas, bukan bawah, atas. Oh, ini atas. Silap ni. Bawah lagi. Bawah lagi. Zahir ni mas'alatun, bawah sekali. Okey. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun. Qala fil Is'ad. Qala fil Is'ad fi syarhil Iqsad. Berkata di dalam kitab Al-Is'ad, syarah kitab Al-Iqsad. Fi mabhasil qullataini. Pada perbahasan dua qullah. Apa dia kata? Wal jiryatu dan aliran air. Di situ ada jatuh Ustaz. Wal jiryatu kama fil majmu'. Wal jiryatu dan aliran air. Jadi air yang mengalir, air dekat sungai itu mengalir. Wal jiryatu dan aliran air. Kama fil majmu', seperti mana yang disebutkan dalam kitab Al-Majmu'. Jadi apa dia maksud aliran air tu? Aliran air sungai, air yang mengalir tu. Apa dia maksudnya air yang mengalir tu? Kama fil majmu', seperti mana yang disebut dalam kitab Al-Majmu'. Jadi kalau tidak menepati dengan takrifan ini, maknanya air itu jadi air bertakung lah, macam tu. Macam mana disebut aliran air itu? Ini aliran air sungai, aliran air laut misalnya kan. Wal jiryatu dan aliran air kama fil majmu', seperti mana yang disebut dalam kitab Al-Majmu'. Artinya penulis kitab Al-Is'ad ini dia mentarjih apa yang ada di dalam Al-Majmu'. Ma fil majmu', kama fil majmu'. Kalau disebut kama fil majmu', artinya dia tarjih lah tu. Dia menguatkan pandangan Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu'. Wal jiryatu kama fil majmu', dan jiryah, aliran air itu seperti mana yang disebut dalam kitab Al-Majmu' adalah apa? Ad-daf'atu baina hafatain nahri. Ad-daf'atu iaitu satu aliran air yang datang sekaligus. Ad-daf'ah itu maksudnya satu aliran air yang datang sekaligus. Baina hafatain nahri, di antara dua tebing sungai. Jadi yang mengalir dalam satu masa di antara dua tebing sungai. Itulah dia yang disebut dengan aliran air. Wal muradu biha, dan yang dimaksud dengan datang sekaligus itu, macam mana yang dimaksud datang sekaligus itu? Ma yartafi'u wa yankhafidu baina hafataihi, yaitu air yang dia itu naik dan turun di antara dua tebing sungai saat ni. Yaitu air yang naik dan turun dalam satu masa tu. Jadi kalau dia naik belaka. Kalau dia turun belaka dalam satu masa. Baina hafataihi, di antara dua tebing sungai saat ni. Tahqiqan, sama ada secara tahqiq, artinya kita tengok betul-betul secara pasti. Atau takdiran, atau kita anggapkan dia naik dan turun secara bersamaan saat ni. Jadi ala kulli hal, sama ada memang secara pasti kita nampak naik turunnya, ataupun kita anggapkan sedemikian naik turunnya, walaupun kita tidak nampak naik turunnya pada ketika kita datang ke tebing sungai kan. Tapi kita anggarkan dia kalau naik belaka ni, kalau turun belaka ni.
Okey, itu yang disebut oleh Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu'. Kemudian penulis kitab Al-Is'ad, Is'adul Rafi' ini, qaulu sahibil bahri, dan pandangan yang dinyatakan oleh sahibul bahri, Bahrul Mazhab Imam Ar-Rayani, wa qaulu sahibil bahri, dan pandangan sahibul bahri yaitu Imam Ar-Rayani yang menyatakan maksud daripada jiryah itu apa? Al-jiryatu ma waqa'a tahta adaqi khaitin min ihda hafatain nahri ilal ukhra fihi nazarun. Dan pandangan yang dinyatakan oleh Imam Ar-Rayani tentang maksud al-jiryah yaitu aliran air itulah ma waqa'a, apa yang berlaku. Aliran air yang berlaku tahta adaqi khaitin min ihda hafatain nahri. Yang yaitu apa yang berlaku, aliran air yang berlaku di bawah garisan yang paling halus daripada salah satu dua sisi tebing. Jadi kan tebing sungai itu kan tak rata. Tebing sungai itu kan tak rata. Dia tak macam orang buat apa? Dia tak macam orang buat parit. Kalau orang buat parit atau buat apa tali air itu kan dia ada tepi menepi itu kan ada simen, ada binaan sehingga tebing parit itu ataupun tebing tali air itu kan rata. Tapi kalau seandainya kalau sungai itu kan dia semula jadi. Apabila dia semula jadi tentu dia tak rata. Maka bahagian yang paling bawah tuh, yang tempat yang tebing tu kan yang ada yang tebing yang ke dalam, ada tebing yang keluar. Maka bahagian yang di bawah ada khaitin. Ada khaitin ni bahagian yang paling halus. Maksudnya bahagian yang di bawah yang paling berhampiran dengan air. Itu kan tebing dia tu. Maka jadi aliran air yang mengalir di bawah, aliran air yang mengalir di bawah tepian tebing, di bawah tepian tebing, bahagian tepi tebing, bahagian yang terbawah, bahagian yang paling halus, ya, di bahagian yang terbawah daripada bahagian tebing sungai tadi, ilal ukhra. Jadi artinya apa? Yang disebut dengan jiryah itulah ma waqa'a, yaitu aliran air yang berlaku di bawah bahagian garisan yang paling halus daripada salah satu dua tepi tebing ke tebing yang lain. Jadi maksudnya perlukan air yang banyak lah macam tu kan, sebab kalau seandainya sungai itu sempit, dia sekali terus kena aja daripada tebing kanan ke tebing kiri itu terus kena macam tu je. Sedangkan di situ diperlukan apa? Ada aliran air daripada tebing kanan ke tebing kiri itu, yang mana dia itu boleh apa? Orang kata menempuh daripada tebing kanan ke tebing kiri itu, air itu saling bertempuh. Air itu saling mengambil masa untuk saling bertempuh. Maka apa yang dinyatakan beliau bahawa aliran air yang berlaku di bawah garisan tali, garisan yang paling halus daripada salah satu dua tebing sungai kepada tebing yang lain. Artinya daripada, kalau Imam Nawawi kata tadi tu, daripada hulu ke hilir, itu yang ditakrifkan oleh Imam Nawawi, itu disebut dengan aliran air daripada hulu ke hilir. Itu Imam Nawawi. Kemudian yang disebutkan oleh Imam Ar-Rayani pula bukan daripada hulu ke hilir aliran airnya itu, tapi daripada salah satu dua tebing ke tebing yang lain. Jadi ada artinya apa? Disebut aliran air kalau daripada tebing kanan misalnya, kemudian dia menempuh ke tebing kiri. Artinya ombaknya itu daripada tebing kanan ke tebing kiri itu saling menempuh, begitu. Saling menempuh. Jadi akan berlaku macam ni kalau seandainya sungai itu besar. Kalau sungai itu kecil, dia tak ada yang saling menempuh macam tu. Ombak yang besar tu akan berlaku kalau sungainya besar.
Tapi kalau sungainya kecil, dia tak ada ombak macam tu. Dia aliran air sungai tu daripada hulu ke hilir macam tu je. Yang sungai yang biasa-biasa kan. Kalau sungai besar, barulah ada ombak dia. Macam apa dekat muara sungai itu kan besar tu. Jadi, atau dekat kuala muara sungai itu kan besar. Jadi, itu mungkin akan berlaku ada ombak. Tu. Maka apa yang ditakrifkan oleh Al-Imam Ar-Rayaini ini kata Sahibul Is'ad, kata dia bihi nazar, itu ada nazar, ada kritikan. Takrifan Imam Ar-Rayaini ini ada kritikan di dalam takrifan dia. Kenapa? Qadiyatuhu, kerana qadiyahnya, kesimpulan daripada apa yang dinyatakan Ar-Rayaini ini, alla tujada jiryatun hiya kullatani illa binahwin nil, bahwasanya tidak akan didapati jiryah, aliran air yang mencukupi dua kullah, melainkan pada seumpama sungai Nil, maksudnya pada sungai-sungai yang besar. Sebab pada sungai-sungai yang kecil dia tidak berlaku ombak. Aliran air di sungai-sungai yang biasa-biasa daripada hulu ke hilir. Sedangkan Imam Ar-Rayaini mentakrifkan yang namanya aliran air itu dah dengan ombak yang menempuh daripada tebing kanan ke tebing kiri ataupun sebaliknya. Maka barulah dikatakan, jadi untuk air yang mengalir ini berbeza dengan air yang bertakung. Kalau air yang bertakung itu ulama dah kata dah, kalau dalam apa, dia diletakkan dalam bekas, air tu misalnya air ni kita letakkan dalam bekas, maka bekas tu dia mesti mesti dengan kiraan 60 hasta, didarab 60 hasta, didarab 60 hasta, 60 liter, 60 hasta pula, 60 liter, didarab 60 liter, didarab 60 liter, hasilnya 60 hasta, 60 cm, 60 hasta, 60 cm, didarab 60 cm, didarab 60 cm, maka hasilnya itulah 2 kulah isi padu. Isi padu dalam apa? Apa kita kata, dalam bekas. Isi padu di dalam bekas. Isi padu di dalam bekas 60 cm, didarab 60 cm, didarab 60 cm, hasilnya 216.000 cm kubik ataupun 216 liter lebih kurang. Itu ketika air diletakkan dalam bekas, dalam kolah misalnya. Air yang tidak mengalir, itu 2 kulah. Okey, itu cerita 2 kulah pada air yang tidak mengalir. Nah, ini sekarang cerita 2 kulah dalam air yang mengalir. Macam mana? Misalnya sungai yang mengalir airnya, maka itu tidak terpakai yang kiraan 60 cm darab 60 cm darab 60 cm ni tak terpakai kiraan ini. Jadi yang terpakai macam mana? Ini yang diterangkan di sini. Yaitu aliran air itu akan disebut sebagai aliran air, kata Imam Nawawi, ketika dia naik dan turun dalam satu waktu yang bersamaan di antara 2 tebing sungai itu. Maksudnya daripada hulu ke hilir dia bergerak. Naik dan turun pada masa yang bersamaan. Maka kemudian takrifan Imam Nawawi ini dicanggahi oleh Imam Ar-Rayaini. Yang mana kemudian takrifan daripada Imam Ar-Rayaini ini dikatakan fihi nazar. Ada kritikan di sana. Qadiyatu, karena kesimpulan daripada takrifan Imam Ar-Rayaini ini, tak ada jadinya aliran air yang hukumnya tu 2 kulah, melainkan pada aliran air sungai yang besar seperti sungai Nil. Maka fama fil majmu'i aula bil i'timad. Maka apa yang ada di dalam kitab Al-Majmu' yang dinyatakan oleh Imam Nawawi itu tentang takrifan aliran air tadi itu aula bil i'timad, lebih utama untuk kita pegangi. Li'annaha min qubailil ajsamil mahsusah,
Kerana ta'rifan daripada Imam Nawawi tadi tu min kubai tentang jiryah yang seperti mana ditakrifkan Imam Nawawi tadi tu, bahwasanya jiryah itu begini adalah sesuatu yang mana dia itu naik dan turun pada masa yang bersamaan, li'annaha, karena sesungguhnya tentang penentuan jiryah itu apa, kita ambil yang Imam Nawawi punya. Kenapa? Karena jiryah itu adalah min kubailil ajsamil mahsusah, daripada jenis-jenis al-ajsam, benda-benda al-mahsusah yang boleh diindera. Kita boleh tengok, kita boleh rasa, kita boleh ukur, kita boleh kira. Wahina izin, dan pada ketika ini, maka kalau kita ikut dengan takrifan daripada Imam Nawawi tadi tu, fa idza kana tulul jiryati wa huwa 'aqdun nahri salasatu azru' wa 'aqduha wa huwa umkun nahri zira'un wa nisfun wa umkuha fi tulin nahri nisfu zira'in. Maka ketika itu, ketika kita ikut dengan takrifan daripada Imam Nawawi tentang maksud jiryah ini apa, maka apabila adalah dengan panjangnya, lebarnya, dalamnya itu sungai, dalamnya, panjangnya itu aliran, lebarnya itu aliran, dan kedalaman itu aliran air, yang mana air sungai tadi tu, itu kalau dia punya panjang 3 hasta, kemudian lebarnya 1 hasta setengah, kemudian dia punya dalamnya itu dalam aliran sungai tadi itu setengah hasta, jadi panjang, lebar, dan dalamnya itu 3 hasta, didarabkan 1,5 hasta, didarabkan setengah hasta, totalnya semua 2,25 hasta kubik. Maka kanal hasil, maka jumlah kesemuanya itu, panjang, lebar, dan tinggi saat itu semuanya adalah mi'atun wa arba'atun wa arba'in. Itu ada 144. 144 jengkal maksudnya di situ. 144 jengkal. Sebab dia hasta dia orang ni beza mungkin dengan hastanya kita. Jengkal dia orang ni, jengkal dia orang ni beza dengan jengkalnya kita. Kalau kita kan hasta kita ni pendek. Pendek lagu mana? Kita kalau kita kira daripada hujung jari sampai ke hasta kita itu 2 jengkal sahaja. Kalau kita kira dengan kita punya jari kita ni, kita kira jengkal, itu 2 jengkal saja daripada hujung jari kita ke hasta kita. Ke siku kita tu 2 jengkal saja. Mungkin yang bukan mungkin, secara pastilah kenapa boleh sampai 144 ni, sebab tangan dia orang panjang. Tangan dia orang panjang, tapi jengkalan dia orang pendek. Tangannya panjang, jengkalannya pendek. Maka 1 hasta tu dia orang 4 jengkal. 1 hasta 4 jengkal. Jadi 3 hasta, maknanya 3 dalam 4, 12 jengkal. 1,5 hasta, 6 jengkal. Setengah hasta, 2 jengkal. Jadi 12 jengkal, darab 6 jengkal, darab 2 jengkal, hasilnya 144 jengkal. Jadi kalau dah 144 jengkal dia punya kiraan tu, aliran air tadi tu, fahiya fawqal kullataini, maka dia itu dah di atas 2 kullah. Dah di atas 2 kullah, 144 jengkal kubik. 144 jengkal kubik. Tu dia. Walau kana tuluha, tapi kalau seandainya dia punya panjang tu, kalau dia punya panjang aliran air tu hanya setakat zira'aini, 2 hasta sahaja. Wal umku wal agdu kama mara, tapi lebar dan dalam dia itu seperti mana yang disebut di atas, yaitu lebarnya ada 6 lebarnya ada 6 jengkal, kemudian dalamnya ada 2 jengkal, seperti mana yang disebut di atas, maka hasilnya jumlahnya semua cuma 96 jengkal kubik. Maka fahiyadunal kullataini, maka fahiyaduna,
kullataini. Maka itu masih lagi di bawah 2 kullah. Masih lagi di bawah kiraan 2 kullah. Intaha mulakhasan. Oke, scroll ke bawah. Ini artinya apa? Artinya kalau aliran air yang mengalir, dia tidak akan dikira seperti mana isi padu air yang betakung, air yang betakung yang tidak mengalir. Kiraan 2 kullahnya berbeza kalau karena air itu mengalir. Okey, faidatun. Okey, selesai cerita air yang mengalir tadi, selesai cerita air yang mengalir tadi, takrifan air mengalir dan berapakah 2 kullah pada air yang mengalir. Kemudian faidatun. Ini Abtal Allamatu Daud Hajar Az-Zabidi. Abta Allamatu Daud Hajar Az-Zabidi. Al-Allamah Daud Hajar Az-Zabidi memfatwakan bi annahu bahwasanya law ikhtalafal kullatani waznan wa masahatan. Kalau ada berlaku perbezaan 2 kullah daripada sudut timbangan dan juga sudut masahatan, isi padu, keluasan. Jadi apabila berlaku perbezaan antara 2 kullah daripada sudut timbangan dan 2 kullah daripada sudut isi padu. Jadi katakanlah daripada sudut timbangan dah cukup dah 2 kullah. Tapi daripada sudut isi padu belum cukup lagi 2 kullah. Macam mana? Mana yang kita nak ambil? Atau sebaliknya, daripada sudut masahah isi padu tak cukup lagi belum cukup lagi 2 kullah. Daripada sudut timbangan dah cukup. Atau sebaliknya, daripada sudut timbangan belum cukup. Daripada sudut isi padu dah cukup. Macam mana yang kita ambil? Kalau seandainya berlaku perbezaan. Jadi katakanlah, daripada sudut timbangan sudah cukup 500 ridlun bagdadiyun misalnya. Tapi daripada sudut isi padu tak cukup lagi. 2 kullah. Tak cukup apa? Misalnya, masahahnya tu cuma 50 di darab 50, darab 50 cm misalnya. Panjang 50 cm, lebar 50 cm, tinggi atau dalam pun 50 cm misalnya. Bekas saat ni, kolah saat ni. Tapi kalau kira isi dengan apa? Kalau dikira dengan timbangan dah cukup dah. Misalnya airnya beku kan? Airnya air dalam bekas tu beku jadi ais. Apabila dia jadi ais, tentu lebih berat daripada air yang masih berbentuk air. Yang kalau dia dah jadi batu ais, dia lebih berat daripada air yang masih berbentuk cair. Daripada sudut berat, katalah dah cukup isi padu, dah cukup berat dia, 500 ridlun bagdadiyun. Tapi daripada sudut ketumpatan dia, daripada sudut isi padu dia, ternyata kolah tu masih belum cukup lagi. Sebab dia hanya 50 cm, di darab 50 cm, di darab 50 cm. Macam mana? Mana yang nak kita ambil? Timbangan dia ke? Atau isi padu dia ke yang nak kita ambil? Kanal i'tibaru bil masahah. Maka yang diambil kira itulah dia dengan masahah, isi padu dia, keluasan dia, bukan timbangannya. Idh hiya qadiyatut taqdir fil hadisi bikilali hajar. Kerana masahah inilah, isi padu atau keluasan inilah yang menjadi asas pengiraan fil hadisi, di dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan istilah bikilali hajar, dengan tempayan daripada wilayah hajar. Jadi Nabi kita kata idza balagal ma'u qullataini fala yahmilil khabsa, kan hadisnya macam tu. Apabila idza balagal ma'u qullataini, apabila air itu mencapai 2 kullah. Yang Nabi kita sebut kullah. Nabi kita tak sebut berat-berat yang lain, Nabi kita tak sebut berat-berat yang lain. Yang Nabi kita kata kullah. Kullah ni apa? Kullah ni diambil daripada apa? Daripada benda yang disebut dengan
tempayan daripada wilayah hajar yang dikenal dengan nama kullah. Jadi kalau dah isi dia tu 2 kullah, artinya 2 tempayan wilayah hajar ni, 2 tempayan yang dibuat dekat wilayah hajar yang dikenal dengan kullah, maka tempayan tu diisi penuh, kemudian 2 tempayan tu lah 2 kullah. Istilah Nabi. Nabi kita mengistilahkan dengan kullataini. Idza balagal ma'u kullataini. Apabila air itu dah sampai 2 kullahnya 2 tempayan, 2 buah tempayan. Jadi isi daripada tempayan itu yang dikira oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan beratnya tempayan. Bukan beratnya tempayan, tapi isi yang air yang ada dalam tempayan. Itulah qadiyatut takdir. Izhiya qadiyatut takdir, kerana isi padu. Isi padu itulah dia asas pengiraan dalam hadis yang dikenal dengan kilal hajar, kullah atau tempayan daripada wilayah hajar. Wa yu'ayyiduhu, dan menguatkan juga bahwasanya yang kita ambil kira adalah isi padu, zikruhum at-taqriba fil wazni dunaha, yaitu para ulama-ulama fiqh mereka menyebut takrib, lebih kurang, kira-kira, anggaran. Itu ketika mereka menyebut wazan, timbangannya. Jadi kalau kita katakan berapa 2 kullah, ulama kalau kita baca dalam kitab-kitab fiqh macam seperti yang dinukilkan oleh Imam Nawawi misalnya, khamsumi'atin ritlin baghdadiyin takriban, agak-agak anggarannya 500 ritel Baghdad, lebih kurang. Mereka katakan takriban ketika bila mereka convert daripada masahah ke wazan. Di-convert takriban saja mereka sebut. Khamsumi'ati ritlin baghdadiyin takriban. Dunaha, tapi ketika menyebut 2 kullah, mereka secara pasti sebut 2 kullah. Tak ada yang tak sebut 2 kullah. Tak ada 2 kullah takriban, tak ada. Memang 2 kullah, gitulah. Jadi, seperti itu. Padalla ala anna takdirahum bil wazni lil ihtiyati, maka itu menunjukkan bahwasanya pengiraan mereka dengan timbangan itu hanyalah lil ihtiyat, hanya untuk ihtiyatan saja, untuk berjaga-jaga sahaja. Tapi yang diambil kira sebenarnya adalah dengan isi padu dia. Kasail fitrati wa ghairi, seperti mana sok gantang fitrah. Kasail fitrati, seperti mana kiraan gantang fitrah. Jadi yang diambil kira, yang dihitung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika kita bayar zakat fitrah tu, so'an min tamrin wa so'an min akitin. 1 sok daripada buah tamar, 1 sok daripada akid, kata Nabi kan, macam tu. So'an min tamrin, 1 sok. 1 sok ni berapa kilo? 1 sok tu ada sok tu kan bekas di zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, 1 bekas yang mana bersamaan dengan 4 mud. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bila ambil wudu, Nabi ambil wudu dengan 1 mud. Bila Nabi kita mandi dengan 1 sok, kan hadisnya macam tu. Kemudian ketika Nabi bayar zakat fitrah, maka Nabi kita bayar zakat fitrah dengan so'an min tamrin, 1 sok daripada buah tamar. 1 sok ni berapa? Sok yang bekas baginda Nabi yang kata 1 sok Nabi itu sama dengan 4 mud baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan kemudian dikonvert oleh para ulama, 1 mud itu berapa gram sekian tu kan. Convert yang gramnya itu kan takriban saja, lebih kurang saja. Begitulah. Jadi yang apabila berbeza antara kiraan gram dengan liter misalnya, kiraan berat dengan kiraan berat dia gram ke, liter ke, mud ke, sok ke, maka kita ambil yang diasal daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu 1 sok bersamaan dengan 4 mud. 1 sok bersamaan dengan 4 mud, berapa gram, berapa kilo, berapa liter. Kilo tu kan kiraan berat, liter pula kiraan isi. Jadi kalau seandainya kita ubah daripada sok itu kan dia berat 1 sok tu kan berat, maknanya liter kita kena
kita kena ubahlah kepada maaf, so itu kan isi bukan berat, maaf. Satu so itu kan isi, maka kalau kita ubah kepada kiraan berat, maka berat itu hanya takriban saja. Sedangkan so itu kan pasti. Satu tamar, satu berat, kumpulan buah tamar yang beratnya berada dalam bekas yang disebut dengan bekas sok tadi. Berapa banyak bekas sok itu? Yaitu 4 bekas mud. Itu dia. 4 takaran mud, sukatan mud. Jadi seperti itu. Begitulah juga dengan kiraan kullah tadi. Begitulah juga dengan kiraan kullah tadi. Itu dia. Jadi kiraan berat itu hanya ihtiyatan saja, hanya langkah berjaga-jaga sahaja. Kasa'il fitratis, bagaimana juga kiraan satu sok bagi zakat fitrah. Jadi yang dikira tuh bukan beratnya berapa liter, bukan beratnya berapa kilo kan, atau berapa liter beratnya sukatannya, bukan itu. Tapi yang dikira adalah isi daripada bekas yang disebut dengan sok saat ini. Isi dia, bukan beratnya tapi isinya. Beratnya itu hanya takriban ihtiyatan. Okey. Qasail fitrati wa ghairihi, seperti mana perbahasan sok zakat fitrah dan lain-lain. Sok zakat fitrah, sok mandi dan lain sebagainya kan. Isinya, isi yang ada dalam sok tadi. Okey. Isi itu maksudnya kiraan liter lah kan, liter. Lepas tu diubah, dikonvert kepada kilo, maka kilonya itu hanyalah takriban ihtiyatan saja. Begitulah lebih kurang. Faidatun, okey. Faidatun. Waqa'a fi ma'in kasir. Waqa'a fi ma'in kasir. Jatuh dalam air yang banyak. Apa yang banyak? Air yang lebih daripada 2 kullah. Jatuh dalam air yang banyak, air yang lebih daripada 2 kullah. Ainani, 2 jenis mata air. Jatuh dalam air yang banyak, ainani, 2 jenis air daripada mata air. Ainani itu dua benda. Dua benda. Maaf, bukan mata air ya. Waqa'a fi ma'in kasir. Jatuh pada air yang banyak, ainani, 2 benda. Tahiratun wa najisatun. Benda yang pertama suci, benda yang kedua najis. Jadi jatuh dalam air 2 kullah ni 2 benda. Benda yang suci dan benda yang najis. Katalah misalnya jatuh dalam air, misalnya apa? Kertas misalnya. Kertas suci. Okey. Tisu misalnya jatuh dalam air. Kemudian jatuh juga dalam air itu najis, benda najis. Misalnya katakanlah jatuh bangkai cicak misalnya, najis. Okey. Atau bangkai tikus, najis. Okey. Jatuh dalam air yang banyak, yang lebih daripada 2 kullah tu ainani, 2 benda. Salah satunya suci dan yang keduanya najis. Macam mana? Fataghayyar, kemudian berubah airnya. Ketika kemasukan benda yang suci dan najis ni, airnya berubah. Walam yudra abihima ambi ihdahuma. Tapi perubahan ni tak diketahui apakah berubahnya karena asbab masuk kedua-dua tadi baru berubah. Hanya kalau masuk salah satu saja tak akan berubah. Tapi karena dua-dua masuk sekaligus akhirnya jadi berubah. Aw ambi ihdahuma, atau karena asbab salah satunya saja. Jadi tidak diketahui perubahan air tadi itu. Apakah berubah karena asbab kedua-duanya masuk sekali, lalu dia berubah? Artinya kalau masuk salah satu saja, dia tidak berubah. Air tadi itu masih kekal, seperti mana keadaan sebelumnya. Tapi karena masuk langsung 2, terus 2, akhirnya jadi berubah. Ambi ihdahuma, atau berlaku perubahan itu karena asbab salah satunya saja. Artinya kalau salah satu je masuk, dia terus berubah dah. Tak mesti dua-dua masuk, satu masuk pun dah berubah dah. Tak diketahui. Sebab apa? Sebab dah terlanjur masuk kan. Dah terlanjur masuk, dah terlanjur ada misalnya kan. Jadi
kalau kita nampak misalnya bangkai tikus masuk. Bangkai tikus masuk, tak kita tengok tak berubah. Kemudian masuk pula misalnya kertas. Rupa-rupanya bila kertas yang masuk berubah pula. Ini kan kita tahu, ini perubahan karena asbab kertas. Perubahan karena asbab kertas yang suci tadi tu. Jadi berubah airnya. Bukan asbab bangkai. Sebab bila bangkai masuk, tak berubah. Kalau air itu tak berubah, artinya apa? Artinya ini air masih lagi kekal suci. Sebab airnya lebih daripada 2 kulak. Tapi ketika mana masuk kertas yang putih tadi tu tiba-tiba dia berubah, ni apa benda ni? Kan artinya perubahannya hanya disebabkan oleh kertas putih sahaja, bukan disebabkan oleh bangkai. Sebab bila masuk bangkai, itu dia tidak berubah. Itu kan kita tahu, kita nampak. Itu kita tak akan ragu dalam masalah kedudukan status air tu. Kita tak akan ragu. Tapi kalau seandainya berlaku perubahan tadi, kita tak tahu sebab dah ada dah. Kita mungkin air tu, air kolam misalnya, air kolam kita tinggal, kita pun pergilah mana. Lepas nak asal misalnya kita tengok, kita nak wuduk, nak cedok dekat kolam tu, kita tengok ada bangkai tikus. Ada kayu gaharu misalnya dalam tu. Tengok air tu berubah. Ni berubah ni asbab apa? Asbab kayu gaharu ke asbab bangkai tikus ke? Kita tak tahu. Kita tak tahu asbab bangkai tikus ke asbab kayu gaharu. Ataupun asbab kedua-duanya sekali. Kita tak tahu. Kalau nampak depan mata kita tikus masuk ataupun kayu gaharu masuk, kita senanglah kita nak tentukan status dia. Ini kita langsung tak tahu. Macam mana? Falladhi yadhhar. Maka daripada kesimpulan yang disimpulkan daripada teks-teks yang disebutkan oleh para ulama, falladhi yadhhar itu di situ bukan maksudnya apa yang zahir, maksudnya apa yang boleh disimpulkan daripada teks-teks para ulama yang menyebutkan tentang masalah ini. Kesimpulannya apa? Muraja'atu ahlil khibrah. Falladhi yadhhar, maka kesimpulannya daripada teks-teks para ulama-ulama fiqh sebelumnya, sebelum musannif kita, adalah muraja'atu ahlil khibrah. Iaitu kita merujuk kepada orang yang tahu. Kita kan tak tahu, kita pergi mana entah kita tak tahu. Kita tengok, kita tanyalah dekat orang yang tahu, ni apa ni? Ni apa ni, berubah ni sebab apa ni? Kita tanya orang yang tahu, orang yang ada kat situ ke misalnya, ataupun pakar ke. Kan? Pakar tentang air berubah ni apa semua. Fa in arabu syai'an, kalau seandainya mereka tahu, maka kita ikut apa kata mereka. Kata mereka itu berubahnya karena sebab tikus masuk tadi. Jadi berubah, kata mereka. Tadi waktu masuk kayu gaharu tak ada apa, biasa-biasa je. Tapi bila masuk tikus jadi berubah pula airnya. Maka kita kata, ni berubah karena asbab tikus airnya jadi air mutanajis. Kita pun tak boleh guna untuk berwuduk tak boleh, untuk basuh istinja pun tak boleh, untuk minum pun tak boleh. Sebab airnya jadi air yang mutanajis, istilahnya kan. Kata mereka, air itu tadi berubah karena karena termasuk buah tembikai. Ada tembikai yang dibuang, ada timun Cina dibuang dalam tu. Airnya berubah jadi merah. Maka kita pun tahu, air ini dah jadi suci tapi tidak mensucikan. Dia suci artinya kalau kita nak guna minum pun tak kisah pun. Tapi dah tidak boleh digunakan untuk berwuduk sebab perubahannya karena masuki buah tembikai saat ni, airnya jadi merah airnya. Misalnya. Jadi itu kita tanya dekat mereka yang tahu. Fa in arafu syai'an, maka jika mereka tahu, kita akan ikut pengetahuan mereka pada ketika itu. Wa illa, kalau mereka tak tahu macam mana, mereka pun tak tahu juga, orang yang ada kat situ pun tak tahu juga, ataupun kita tanya pakar-pakar air pun tak reti juga misalnya. Katalah macam tu kan.
Fazahiru at-taharatu, maka pendapat yang kuat, az-zahiru, pendapat yang kuat, kesimpulan yang kuat daripada teks-teks para ulama sebelum ni, at-taharatu iaitu suci. Iaitu suci. Air tadi tu kekal suci lagi mensucikan. Amalan itu karena mengamalkan bi asli baqaiha, dengan asal kesuciannya, dengan mengamalkan dengan asal kekekalan dia. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Hukum asal adalah kekalnya sesuatu atas keadaan sesuatu tadi. Sebelum ini air itu suci, maka sekarang air pun juga suci. Baqa'u ma kana ala ma kana. Hatta yu'lama didduhu, sehinggalah diketahui, diyakini, diketahui secara pasti tentang yang berlawanannya, tentang lawanan dia, yaitu tidak suci lagi. Sehingga diketahuilah ketidaksuciannya. Selagi mana dia tidak diketahui ketidaksuciannya, tidak dipastikan ketidaksuciannya, maka selagi itulah dia kekal suci. Macam tu. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Kama law syakka hal taghayyuru bi mujawirin aw bi mukhalitin aw bi tuli muksin aw bi awsakhil mugtarifin fala yadurru aidan. Seperti mana juga kalau seandainya dia ragu, adakah perubahan ini berlaku dengan asbab mujawir, dengan asbab benda padat yang kemudian masuk ke dalam air, au bi mukhalid, atau dengan asbab benda padat ke cecair ke yang kemudian larut bercampur dalam air, au bi tuli muksin, atau perubahan ini asbab karena tuli muksin, karena lama terdiam, lama tertakung lalu berubah, au bi awsakhil mugtaribin, ataupun asbab perubahannya ni karena berlaku dengan asbab awsakh, kotoran-kotoran, daki-daki yang orang-orang yang mencedok air daripada itu tempat. Maka kalau berlaku keraguan di sini, fala yadurru aidan, juga tidak memudaratkan. Intah daripada kitab Al-I'ab. Kemudian mas'alatu bil faqih. Tawadda'a jama'atum mimma'in qalil. Sekumpulan orang berwuduk daripada air yang sedikit. Maksudnya air yang kurang daripada 2 kullah. Tsumma ra'au ba'da salati ba'arati ghanam. Kemudian selepas sembahyang, jadi kan mereka berwuduk dari itu, berwuduk di air yang sedikit yang kurang daripada 2 kullah. Okey. Tsumma ra'au ba'da salati, kemudian mereka melihat selepas sembahyang dengan menggunakan wuduk di air yang sedikit. Wuduknya sah, okey. Kemudian mereka sembahyang, lepas sembahyang tengok dekat air yang sedikit itu apa? Ba'arati ghanam. Ada ketulan-ketulan tai kambing. Macam mana ni? Tadi masa berwuduk tak perasan. Sebab tak berubah kan, tak berubah warnanya, tak berubah baunya, tak berubah rasanya, macam air biasalah. Jadi walaupun sedikit, ya boleh juga digunakan. Sebab dia sama seperti air biasa kan. Tapi lepas sembahyang, tengok-tengok perasan pula dalam kolah tadi tu, ada tai kambing rupanya. Macam mana ni? Ni status sembahyang ni macam mana? Status wuduk macam mana? Status sembahyang lagu mana? Dah selesai, dah sembahyang, tengok-tengok dalam kolah ada tai kambing pula. Kalau seandainya sebelum wuduk dah tahu dah ada tai kambing dalam tu, maka secara pasti air itu adalah air mutanajis, tak boleh digunakan wuduk. Kalau dia guna juga wuduk, ya jelas tidak sah wuduknya. Tapi kan dia ceritanya tak tahu. Jamaah ni ceritanya tak tahu. Lepas solat baru perasan ada tai kambing di situ. Sebelum solat, masa berwuduk tak perasan pun. Sebab air pun okey-okey je. Tak ada kesan tai kambing, di warnanya tak ada kesan. Di baunya tak ada, boleh dihidu kesannya. Lepas tu
Tak rasa pun juga biasa-biasa je. Lepas solat baru perasan ada ketulan-ketulan tai kambing dalam tu. Macam mana? Tu. Jazalahu, maka bolehlah bagi mereka itu jemaah ini yang baru perasan lepas maya taklidul qailina bi adami tanajjusil ma'i mutlaqan. Mereka mentaklidi orang-orang ulama-ulama yang berpendapat tidak najis air, tidak menjadi mutanajis itu air secara mutlak, melainkan dengan tagayyur, melainkan dengan perubahan yang mencukupi dengan syarat-syarat. Dengan perubahan, melainkan dengan perubahan bisyurutihi, bertaklid dengan cara mencukupi syarat-syarat taklid yang sudah terdahulu. Jadi kalau mereka baru perasan lepas sembahyang, boleh mereka bertaklid dengan ulama-ulama yang berpendapat air sedikit itu tidak mutanajis secara mutlak kalau dia tidak berubah. Dengan mencukupi syarat-syarat taklid yang sudah tersebut sebelum ini di bahagian muqaddimah. Dan mereka ulama yang mengatakan bahwasanya air sedikit itu tidak akan mutanajis kalau dia tidak berubah, wahum kasirun, ramai, minas sahabati wat tabi'in wal fuqaha, daripada para sahabat, tabi'in dan juga fuqaha, ka'aliin wa ibni abbasin wa abi hurairah wal hasan al-basri wan nakhai Ibrahim an-Nakhai wa ibn al-Musayyib Sa'id ibn al-Musayyib wa Ikrimah maula ibni Abbas wa ibni Abi Layla, Imam ibni Abi Layla Abdurrahman ibn Abi Layla wa Malikin wal Auza'i was Sawri liqaulihi alaihi salatu wassalam, sabda mereka berdalil dengan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khuliqal ma'u tahuran, diciptakan air itu secara semula jadi adalah suci lagi mensucikan. La yunajjisuhu, tidak ada yang boleh menajiskan air itu, illa ma ghalaba ala ta'mihi aw launihi aw rihi, melainkan sesuatu yang boleh mendominasi air, sesuatu yang boleh mendominasi air daripada sudut warnanya, daripada sudut rasanya atau warnanya atau baunya. Jadi artinya kalau berlaku perubahan, barulah air itu jadi mutanajis. Selagi mana tidak berlaku perubahan, air kekal suci. Ini mereka yang berdalil, mereka yang berpendapat bahwasanya air itu sikit atau banyak, dua kullah atau kurang, itu tidak menjadi mutanajis, melainkan dengan cara berubah. Selagi mana tidak berubah, maka selagi itu air itu kekal suci, mensucikan. Oke. Jadi boleh bertaklid dengan mereka, kata beliau. Wa alaihil amal, dan atas pendapat inilah al-amal, amalan yang diamalkan fil haramain di Mekah dan Madinah, wal gharbi di negara-negara Maghrib, Maroko, Aljazair, Tunis, Afrika Utara, wa ghairiha, dan negeri-negeri yang lain dan negara-negara yang lain yang mana tidak bermazhab Asy-Syafi'i tentunya. Wa kafa biha ulai qudwah, dan cukuplah mengikut dengan mereka-mereka itu. Artinya tidak perlu risau, tidak perlu bimbang, tidak perlu khawatir, wuduknya sah, sembahyangnya pun juga sah, bertaklid dengan Imam Malik, bertaklid dengan Imam Auza'i, bertaklid dengan imam-imam yang lain. Ala anna jama'atan minasy-Syafi'iyah, selain itu juga ada sekumpulan ulama Asy-Syafi'iyah daripada ashabul wujuh min ashabi Syafi'i, zahabu ila taharati ghausil ma'kul, mereka berpendapat taharah suci najis tai, raus najis tai dan kencing, al ma'kul binatang yang boleh dimakan, najisnya lembu, najisnya apalagi ayam misalnya, najisnya arnab, najis binatang yang halal dimakan, najisnya unta misalnya. Itu mereka ada jamaah minasy-Syafi'iyah, ashabul wujuh. Jadi ada satu kumpulan ashabul wujuh di kalangan mazhab Syafi'i yang berpendapat suci najis al-ma'kul, binatang yang boleh dimakan. Itu diriwayatkan, dihikayatkan, maksudnya pendapat yang lemah. Kalau sudah hikayat itu artinya pendapat yang lemah, di dalam kitab Al-Majmu' dan juga di dalam kitab Al-Bayan oleh Al-Imam Al-Imrani. Jadi dalam kitab Majmu' Imam Nawawi ada haka menceritakan,
Imam Al-Imrani pun juga dalam Al-Bayan juga ada menceritakan macam mana ada satu pendapat yang lemah di kalangan Ashabus Syafi'i bahwasanya najis binatang yang dimakan itu hukumnya adalah suci. Hukumnya adalah suci, tidak najis hukumnya. Dengan kencingnya, dengan tainya adalah suci, tidak najis. Itu ada. Tapi pendapat itu lemah. Pendapat yang kuat, masyhur, mu'tamad, tetap hukumnya najis, sama ada binatang yang tidak dimakan ataupun binatang yang dimakan. Kama ya'ti, nanti akan ada perbahasannya dalam masalah najasah, tentang jenis-jenis najis. Kemudian tawadda, mas'alatun. Tawadda Hanafiyun, seorang yang bermazhab Hanafi berwudu min ma'in qalil, daripada air yang sedikit, yang kurang daripada 2 kullah. Biniyati tajdid, dengan niat untuk tajdidul wudu. Dia berwudu dengan niat tajdidul wudu. Artinya wudunya ni wudu sunat, bukan wudu wajib. Okey. Min ghairi niyat iktirafin, tanpa dia ada niat iktiraf, tanpa niat untuk mencedok. Jadi dia masukkan tangannya dalam kolah yang sedikit airnya sakni, niat untuk tajdidul wudu, niat untuk wudu sunat. Ketika dia masukkan tangannya ke dalam air, dia tak ada niat nak mencedok. Dia tak ada niat nak mencedok air yang ada dalam kolah tadi dengan tangan dia tu, tak ada. Maka macam mana kedudukan air yang baki dalam kolah yang sedikit tadi tu? Lam yusta'malil ma. Maka air tadi tidak menjadi mustakmal. Air tadi tidak menjadi mustakmal. Kenapa tidak menjadi mustakmal? Karena naflut taharah, ibadah taharah yang sunat itu tidak memustakmalkan air. Karena taharah yang sunat tidak memustakmalkan air. Jadi kalau kita wudu tajdid, air tak akan jadi mustakmal walaupun basuhan pertama. Ataupun kita wudu biasa, wudu yang biasa untuk meraful hadas, tapi pada basuhan kedua dan basuhan ketiga itu sudah tidak jadi mustakmal airnya. Jadi yang memustakmalkan itu cuma pada basuhan pertama sahaja. Sebab basuhan pertama itulah yang wajib. Basuhan kedua, apabila basuhan pertama dah sempurna, basuhan kedua, basuhan ketiga tidak akan memustakmalkan air. Itu sebab apa? Sebab basuhan kedua dan ketiga dah sunat hukumnya. Jadi orang mazhab Hanafi ini dia kemudian berwudu dengan wudu tajdid. Wudu niat tajdid untuk memperbaharui wudu. Jadi dia tak adalah niat nak iktiraf, nak niat mencedok air dalam bekas dengan tangan dia tadi, tak adalah, sebab dia cuma nak berwudu sunat saja kan. Maka lam yusta'malil ma, air tadi hukumnya tidak mustakmal. Artinya boleh lagi diguna untuk kita berwudu, boleh lagi diguna untuk mandi wajib. Wa in furida, sekalipun diandaikan annahu massa farjahu, bahwasanya dia menyentuh akan alat sulit dia. Mazhab Hanafi menyentuh alat sulit walaupun tak ada penghalang, hail tak ada, hukumnya tidak membatalkan wudu. Kita mazhab Syafi'i membatalkan wudu. Menyentuh alat sulit dengan tanpa ada penghalang membatalkan wudu dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Hanafi itu tidak membatalkan wudu. Jadi dia bermazhab Hanafi. Jadi bagi dia wudu dia tak batal, maka dia boleh je tajdid wudu pada ketika itu walaupun dia dah sentuh dia punya alat sulit dia. Airnya macam mana? Airnya tetap tidak mustakmal. Kenapa? Li'anna qasdahu tajdida sharifun lil isti'mal. Karena niat dia untuk mentajdid wudu itulah yang memalingkan daripada isti'mal. Yang menyebabkan air tadi tidak isti'mal, tidak mustakmal karena niat untuk tajdid. Walaupun dia sentuh alat sulit. Kenapa? Karena menyentuh alat sulit dalam mazhab Hanafi tidak membatalkan wudu. Tapi dalam mazhab kita, walam yaktafi hadasuhu indana, dan di sisi kita mazhab Syafi'i, hadas dia tetap tidak terangkat. Kenapa? Karena tadi menyentuh alat sulit membatalkan wudu. Walam yaktafi hadasuhu indana lil-sarifi, dan tidak terangkat hadasnya dia itu di sisi kita
Lisarifi karena ada niat tajdid tadi. Karena kan dia kalau dalam mazhab kita menyentuh alat sulit kan batal wudu. Artinya kalau dia batal wudu, dia perlu berwudu dengan niat liraf'il hadasil asghar untuk mengangkatkan hadas kecil. Dia tidak berniat mengangkatkan hadas kecil karena dia mazhabnya Hanafi, cukup dengan wudu tajdid sebab bagi dia menyentuh alat sulit tidak batal wudu. Itu bagi dia, bagi kita batal wudu dia. Alat maka karena batal wudunya dia cuma niat tajdid lam yang tapi hadas indana hadas dia tidak terangkat. Kenapa? Lisaribi karena ada sarib tadi. Ada pemaling daripada apa nama? Daripada isti'mal yaitu niat tajdid. Dia wudunya cuma niat tajdid saja. Artinya karena niat tajdid saja hadas tidak terangkat. Bagi kita hadasnya tidak terangkat walaupun dia bagi dia dia tidak berhadas pun. Bagi kita dia berhadas tapi tidak terangkat hadasnya karena niatnya cuma tajdid saja. Ala kulli hal air tetap tidak mustamal. Macam tu. Air tetap tidak mustamal. Okey. Kama law tawadda'a Syafi'iyyun mujaddidan nasiyan al-hadasi summa tabayyana hadasuhu. Ini dia. Sebagaimana kalau berwudu orang yang mazhab Syafi'i, orang ni mazhab Syafi'i dia berwudu mujaddidan, wudunya wudu tajdid. Kenapa dia wudu tajdid? Nasiyanil hadas, dia lupa yang dia ni berhadas kecil. Lalu akhirnya dia berwudu dengan wudu niat tajdid. Summa tabayyana hadasuhu, kemudian lepas dia berwudu barulah pasti yang dia ini dah berhadas sebenarnya. Jadi macam mana status air tadi tu? Status air karena dia niatnya niat tajdid, ya tetap airnya tidak mustamal. Walaupun secara hakikatnya dia itu perlu berwudu lagi sekali pada ketika itu karena hadasnya tidak terangkat karena niatnya cuma niat tajdid saja. Kan. Berarti perlu lagi berwudu lagi sekali. Ya itu. Tapi airnya macam mana yang dia guna saat ni? Airnya tidak mustamal lah. So niatnya tajdid kan. Wa kadza demikian juga. Lau ghassala wajhahu bi niyyati raf'il hadas. Kalau seandainya dia membasuh wajahnya dengan niat mengangkatkan hadas. Jadi pada ketika dia mula air tersentuh dekat wajah dia, niatnya nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar. Summa alima fi dhannihi annahu mutatahhirun. Kemudian ketika dia tengah basuh muka ni, dia kata aku dah berwudu. Dah aku ni suci, tak ada batal lagi. Apa aku niat berhadas mengangkatkan hadas kecil ni? Maka kemudian dia sempurnakan basuhan muka dia tu dengan niat tajdid. Ketika masih membasuh muka, dia teringat yang dia sudah berwudu, yang dia tidak batal wudu lagi. Kenapa? Dia niat raf'ul hadasil asghar. Dia pun sempurnakan basuhan mukanya dengan niat tajdid. Maka air yang ada dalam kolah yang baki itu jadi mustamal ke? Tidak jadi mustamal. Tidak jadi mustamal pada dia. Sebab apa? Sebab niat tajdidnya berlaku ketika dia membasuh muka dia sendiri. Masih belum terpisah lagi daripada basuhan muka. Wala yakfihi, dan tidak cukup yang demikian itu. Maksudnya tidak cukup artinya air tadi akan jadi mustakmal. Air tadi akan jadi mustakmal. Wala yakfihi, dan tidak mencukupi dia. Tidak mencukupi dia maksudnya air tadi jadi mustakmal lah lepas tu. Pada masalah apa? Lau nasiya fima lau nasiya lam'atan, pada masalah kalau seandainya dia lupa satu bahagian. Au taraka syartan min wudu'ihil awal, atau dia meninggalkan satu syarat daripada wudu'nya yang pertama. Min ghairil wajhi, selain daripada wajah, lil illatil mazkurah, karena asbab yang disebutkan tadi. Jadi misalnya tadi ada orang berwudu, dia niat wudu li raf'il hadasil asghar, basuh muka, basuh tangan, basuh sapu kepala, basuh kaki. Lepas selesai dia berwudu, dia baru tinggal aku tadi itu ada pipiku ni tak rata dengan air. Pipiku tak rata dengan air tadi tu.
ada cat kat pipi ni baru perasan. Artinya apa? Tak sempurna satu lam'ah, satu bahagian daripada muka dia ni terbasuh air. Nah, dia nak berwudu semula, lepas tu baru dia teringat, tapi aku kan tak batal. Tadi walaupun aku niat untuk wudu li rab'il hadasil asghar, tapi kan aku tak batal. Maka dia pun ambil lah, dah selesai wudu, maka dia pun ambil lah air pula tu, air yang tadi tu, niat tajdid wudu. Niat tajdid wudu menyempurnakan lam'ah yang tak dia basuh dari tu, niat tajdid wudu misalnya. Boleh tak macam tu? Tak boleh. Air tu dah jadi mustakmal dah. Sebab niatnya dah terputus dah. Niatnya dah terputus. Au taraka syartan min wudu'ihil awal, atau dia tinggalkan satu syarat yang wajib daripada wuduknya yang pertama. Satu rukun, misalnya dia tinggalkan satu rukun wuduk. Tapi selain wajah. Lepas tu misalnya dia tak basuh tangan kanan misalnya. Dia tak basuh tangan kanan. Jadi bila wudu dia wudu kan, basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki. Selesai wudu dia teringat, aku tak basuh lah tangan kanan. Tapi dia teringat juga, tapi kan aku cuma wudunya wudu tajdid dah. Wudu tajdid je. Aku tak batal lagi wudu. Tak batal lagi wudu. Jadi wudu tadi tu wudu tajdid dia sebenarnya. Tapi dia niatkan ketika masa mula wudu tu dia rabbil hadasil asghar. Maka macam mana? Boleh tak dia basuh tangan dia tu niatnya wudu tajdid? Tak boleh. Air tadi tu dah jadi mustakmal dah. Air yang sedikit tu dah jadi mustakmal dah. Sebab apa? Sebab dah terputus niatnya. Sudah terputus niatnya. Ada inqita'un niyah kat situ. Itu dia. Lain halnya kalau misalnya yang kalau yang dia tak basuh tu muka. Yang tak basuh tu muka. Yang dia tak basuh tu muka. Kalau yang dia tak basuh tu muka, artinya wuduk dia memang dari semulanya tu memang tidak sah wuduk dia tu. Memang tidak dikira sebagai wuduk. Artinya air tadi tu masih dikira ada sebagai air yang mutlak. Kan? Sebab yang dia tak basuh muka. Yang tak basuh muka. Jadi masih dikira sebagai air mutlak lagi. Sebab wudunya dari semula memang tidak ada wuduk lagi. Okey. Kemudian mas'alatun. Masalah yang seterusnya. Okey, baik. Kita sambung. Okey lagi. Jadi seperti itu tadi. Jadi kalau seandainya tadi itu, kalau seandainya dia lupa lam'ah, satu bahagian daripada wajahnya misalnya kan, satu bahagian daripada wajahnya, lepas dia berwudu baru dia teringat ada yang tak terbasuh lagi di wajah dia misalnya kan, tapi dah habis dah berwudu baru teringat ada yang tak terbasuh. Dan dia juga teringat, aku ni bukan raf'ul hadasil asghar, aku ni sebenarnya dah suci dah, tadi tu berarti wudu tajdid dia misalnya, tapi dia niat ketika mula-mula raf'ul hadasil asghar, maka tak boleh dah dia itu kemudian basuh lam'ah tadi itu dengan niat tajdid. Tak boleh dah. Air itu dah jadi mustakmal dah. Okey. Ataupun dia meninggalkan satu rukun. Syaratan itu maksudnya rukun. Daripada rukun wuduknya yang pertama misalnya, dia tak basuh tangan misalnya kan. Tak basuh tangan misalnya, dia terlupa. Lalu dia nak kembali kepada wuduk itu, dia nak basuh tangan semula. Dengan niat tajdid misalnya kan. Boleh tak? Tak boleh. Tak cukup. Air itu dah jadi mustakmal dah. Melainkan kalau yang tertinggal wajahnya. Dia memang tak basuh muka pada ketika itu, artinya wuduknya daripada mula lagi tak dikira sebagai wuduk. Sebab masuk muka tak dibasuh kan. Tak dikira sebagai wuduk, artinya air ini masih kekal suci. Okey. Kemudian. Masalatun. La yuhkamu bisti'malil ma'i illa ba'da faslihi anil udwi. Tidak dihukum air itu sebagai mustakmal kecuali selepas terpisah daripada anggota wudu. Daripada anggota tubuh. Jadi air itu jadi mustakmal ketika air itu dah menyucur daripada tubuh kita. Jadi selagi mana dia masih dekat tubuh kita, air tadi tidak dikira sebagai air mustakmal. Jadi ketika kita basuh muka misalnya. Basuh muka, air yang masih ada kat muka kita ni bukan air mustakmal. Jadi kita boleh je
basuh muka, kita ratakan muka kita dengan air yang ada dekat muka kita sendiri, kita ada masalah. Air itu tidak mustamal. Kemudian, jadi lepas dia terpisah daripada muka, bercucur daripada muka, masuk dalam bekas, itulah yang mustamal. Air yang menyucur itulah yang mustamal. Yang masih di muka tidak mustamal. Yang masih di tangan tidak mustamal. Fahina izin, maka pada ketika ini, lau adkhala mutawaddi'un yadahu ba'da ghasli wajhihi bila niyyati ightirafin summa ahdasa walau hadasan akbara falahu ay yaghsilaha bal wa baqil badani fil janabati bil inghimasi qabla fasliha khilafan lil irsyad. Maka pada ketika ini, lau adkhala mutawaddi'un, kalau seandainya orang yang berwudu itu memasukkan tangannya ba'da ghasli wajhihi, selepas dia membasuh muka. Jadi bila dia masukkan tangan lepas basuh muka. Jadi basuh muka, kan bila dia basuh muka kan tangan jadi basah. Lepas basuh muka itu kan mesti tangan tu basah. Dia masukkan tangan dia ke dalam bekas pula. Tapi bila niat ightirafin, dengan tanpa niat untuk ightiraf, dengan tanpa niat mencedok. Jadi bila lepas basuh muka, tangan basah, masukkan pula tangan yang basah tadi ke dalam bekas. Ya, tapi niatnya apa? Tidak ada niat untuk mencedok pada ketika itu, dia masukkan begitu saja. Dia masukkan begitu saja tangannya dalam bekas, tak ada niat untuk mencedok. Kemudian ketika mana dia masukkan tangan dalam bekas tu, summa ahdasa, kemudian dia berhadas, batal wudu. Misalnya dia mungkin buang angin misalnya. Walau hadasan akbar, walaupun hadasnya tadi hadas besar. Akhirnya misalnya mungkin ketika dia masukkan tangan dalam bekas tadi itu, keluar air mani misalnya. Jadi hadas besar. Maka lagu mana nih? Boleh tak dia basuh tangan tu dengan air yang ada dalam bekas ni? Boleh tak? Air tu jadi mustakmal tak? Pada ketika dia masukkan tangan tu, air tu jadi mustakmal tak? Maka jawapannya tidak jadi mustakmal. Falahu ayyaghsilaha. Dia boleh basuh tangan dia pada ketika itu. Bal wabaqil badan, bahkan dia boleh basuh seluruh anggota tubuh badan dia dalam janabah, dalam mandi janabah, bil inrimas, dengan apa? Dengan cara dia inrimas, dengan cara dia inrimas, menyelam, dengan cara dia menyelam qabla fasliha, sebelum air itu berpisah daripada tangan dia. Khilafan lil irsyad, ini berbeza dengan pandangan dalam kitab al-irsyad. Dalam kitab al-irsyad tak boleh dia basuh. Air itu dah jadi mustamal. Itu dia. Lakin in kana al-hadasus tsani asghar, tapi kalau seandainya bila dia berhadas tu, hadas yang kedua tu dah hadas kecil. Artinya kalau hadas kecil, maka dia perlu basuh muka pula. Boleh tak dia ambil air yang dia masukkan tangan tadi tanpa niat ightiraf, boleh tak dia ambil air yang ada dekat tangan dia tu, kemudian yang sudah diambil dengan tanpa niat ightiraf tadi tu, kemudian dia basuhkan ke muka? Tak boleh. Fala budda, maka semestinya lah, sewajibnya lah, min ghaslil wajhi, dengan membasuh wajahnya bima'in akhar, menggunakan air yang lain, bersama dengan kekalnya tangan dia di dalam air yang dalam bekas ni. Jadi jadi katakanlah dia berwudu, basuh muka, kemudian time dia nak basuh tangan, dia masukkan tangan dia ke dalam bekas. Katalah masuk satu tangan saja kan. Masuk satu tangan saja dalam bekas. Maka air yang ada dalam bekas tadi itu, sebab tangan dia kan basah nih, tangan dia basah bekas membasuh muka tadi kan. Air yang ada dalam bekas itu tidak mustamal dengan asbab kemasukan tangan yang basah saat ini. Ketika dia masuk tangan dalam air ni, tiba-tiba dia buang angin misalnya. Jadi hadas kecil dia. Artinya apa? Artinya wudu yang tadi itu dia berwudu, niat wudu ketika basuh muka kan, niat wudu li raf'il hadasil asghar kan,
terputus jadinya. Sebab dia berkentut pula, buang angin pula. Maka macam mana kedudukan air yang ada dekat tangan dia yang ada bekas air ni, macam mana kedudukan airnya, macam mana ini air ni masih lagi belum mustakmal. Masih lagi tidak mustakmal. Tapi macam mana, boleh tak dia guna untuk basuh muka dia? Jawapannya tak boleh. Sebab apa? Sebab sebelumnya air tu sudah diguna untuk basuh muka dia pada basuhan yang pertama, kan jadi terpisah jadinya. Jadi terpisah jadinya pada ketika itu. Dah jadi air mustakmal lah jadinya. Kan? Tapi kalau seandainya dia hadasnya hadas besar, masuk tangan dalam air, maka dia boleh aja. Kemudian dia menyelam terus dalam itu bekas, menyelam terus dalam itu kolah, dan mandi terus kat situ. Selagi mana dia tidak air, tangan tadi itu tidak terpisah daripada air, maka airnya tadi kekal suci lagi mensucikan. Ini dia. Lakin in kana al-hadatsu tsani asghar fala budda min ghaslil wajhi bima'in akhar ma'a baqa'iha baqa'il yad fil ma'. Jadi kalau hadasnya hadas kecil, kena ambil air yang lain untuk basuh muka. Baru yang setelahnya itu dia teruskan dengan tangan dia yang tadi itu. Mas'alatu al-ashghar lam yarid fi niyatil iqtirafi khabarun wala asar. Tidak ada dalam hadis dan juga riwayat sahabat. Tidak ada khabar tu hadis baginda Nabi. Asal riwayat daripada para sahabat tentang niatul iqtiraf tu tak warid. Wala nassa 'alaiha Syafi'i wala ashabuhu, dan juga Imam Syafi'i dan juga murid-murid Imam Syafi'i juga tidak ada menyebutkan tentang niatul iqtiraf. Macam mana boleh ada cerita niatul iqtiraf ni? Wa inna mastanbatahal mutaakhiruna wa tabi'ahumul ashab, dan hanya saja dia itu ada diistimbat daripada kalangan ulama mutaakhirin. Ulama mutaakhirin maksudnya yang zaman selepas zaman murid-muridnya Imam Asy-Syafi'i. Wa tabi'ahum al-ashab, dan mengikuti akan mereka juga oleh ashab, iaitu ulama-ulama Syafi'iyah yang selepasnya. Barulah mereka menceritakan tentang niatul iqtiraf ni. Wa wajhu wujubiha zahirun, dan sudut pengwajiban niatul iqtiraf itu adalah zahirun, itu kuat. Itu adalah kuat. Kenapa diwajibkan niatul iqtiraf walaupun tak ada dalilnya dalam hadis, walaupun tak ada dalilnya dalam riwayat sahabat, walaupun tidak pernah disebutkan Imam Syafi'i dan murid-murid Imam Syafi'i, tapi kenapa wajib niatul iqtiraf? Sudut pengwajibannya adalah zahirun, itu kuat, sudut pengwajibannya adalah kuat, kata beliau. Maka karena sudut pengwajibannya itu kuat, maksudnya kuat daripada sudut apa? Daripada sudut supaya air tadi itu tidak menjadi air yang mustakmal. Ini bagi yang berpandangan air yang sedikit itu ada mustakmalnya. Fa'alaihi, maka atas pandangan yang mewajibkan niatul iqtiraf itu, mata ada khalal muhdisu yadahu ba'da taslisil wajhi. Selama mana seseorang itu yang berhadas itu memasukkan tangannya selepas taslisil wajhi, selepas 3 kali dia membasuh muka, malam yaksidil iktisara ala wahidatin, selama mana dia tidak bermaksud mencukupkan untuk 1 kali sahaja, basuhan 1 kali sahaja. Awil junubu, ataupun orang yang junub memasukkan tangannya itu ba'dan niyati, selepas dia berniat untuk mandi, saral ma'u musta'malan bin nisbati li ghairi ma fiha, maka jadilah air tadi itu menjadi air mustakmal dengan nisbah kepada yang selainnya. Dengan nisbah yang selain anggota yang lain. Jadi misalnya selepas selesai basuh muka 3 kali, masukkan tangan pula. Dia tidak ada niatul iqtiraf kat situ, dia masukkan tangan. Dia masukkan tangan ke dalam tu, tak ada niatul iqtiraf, maka pada ketika itu air tadi jadi mustakmal, tak boleh digunakan untuk sapu kepala. Tak boleh digunakan untuk sapu kepala. Jadi mustakmal untuk anggota yang lain. Kalau untuk tangan tak ada masalah, guna aja untuk tangan. Sebab itu memang bahagian tangan. Guna aja untuk tangan. Tapi lepas tu nak basuh kepala, nak sapu kepala, boleh tak guna air yang sama? Jawapannya tidak boleh. Sebab jadi mustakmal sudah. Jadi wa tariqu man lam yurid niyatul iqtiraf, dan cara kita mengetahui orang yang tak ada niat iqtiraf tu macam mana?
ayyagribal ma'a qabla niyah, bahwa dia mencedok air sebelum dia berniat. Dia cedok air terlebih dahulu sebelum dia berniat. Artinya dia tak ada niatul iktiraf kat situ, sebab dia dah cedok airnya. Au yufriga ala kafi, atau dia curah ke atas tangan dia. Artinya itu tak ada niatul iktiraf. Kalau dia masukkan tangannya dalam bekas, maka tentulah ada niatul iktiraf. Kalau dia masukkan tangannya dalam bekas, tentu ada niatul iktiraf. Tapi kalau dia curah ke atas tangan, artinya tak ada niatul iktiraf kat situ. Itu cara kita nak tahu orang tu nak niatul iktiraf, niat mencedok ke tidak. Jadi sama ada dia masukkan tangan ke air sebelum dia berniat, artinya dia tak ada apa-apa niat, saja nak masuk, ataupun dia curah air ke tangannya, itu artinya tak ada niatul iktiraf. Kemudian wala takunu niyatul iktiraf sarifatan li niyatil wudu bi khilafi niyatit tabarrud, dan tiadalah niat untuk mencedok itu memalingkan niat wudu. Ini berbeza dengan niat tabarrud, sebab niat iktiraf itu tidak mencanggahi dengan niat wudu. Niat iktiraf tidak mencanggahi niat wudu, bi khilafi niyatit tabarrud, berbeza dengan niat untuk mensejukkan badan. Niat mensejukkan badan bercanggah dengan niat wudu. Niat mensejukkan badan bercanggah dengan niat wudu. Wudu untuk mengangkatkan hadas kecil. Mensejukkan badan tidak untuk mengangkatkan hadas kecil semata-mata. Tapi iktiraf hanya sekadar niat mencedok untuk wudu, bukan mencanggahi niat wudu. Maka tidak membatalkan niat wudu lah niatul iktiraf tadi tu. Faidatun. Yang terakhir, ikhtalafal ulama fi niyatil iktiraf. Ulama berbeza pendapat tentang niat iktiraf ni wajib ke tidak wajib. Dalam mazhab kita ulama pun beda pendapat, wajib ke tidak wajib, sebab sememangnya tak ada disebut dalam hadis. Sememangnya tidak ada disebut dalam asal para sahabat. Imam Syafi'i pun juga tak sebut, murid-murid Imam Syafi'i pun juga tak sebut. Maka ulama akhirnya berbeza pendapat. Ulama kita Syafi'iyah lah beza pendapat wajib atau tidak niatul iktiraf. Wa nadama Ibnul Muqri al-qailina bi adami wujubiha, dan Imam Ibnul Muqri menulis nazam syair menyatakan ulama-ulama yang berpendapat tidak wajib niatul iktiraf. Faqala, beliau berkata, aujaba jumhurus siqati zirabi inda tawaddi niyatul iktiraf. Mewajibkan oleh jumhur, ramai daripada ulama-ulama siqah yang cerdik pandai, cerdik bijak, ketika mana berwuduk niyatul iktiraf. Jadi ramai ulama Syafi'iyah yang mewajibkan niatul iktiraf ketika berwuduk. Mimba di ghuslil wajhi, selepas membasuh wajah. Selepas membasuh wajah. Jadi selepas basuh wajah, kita nak basuh tangan, kena ada niatul iktiraf. Mayyul riha, siapa yang tidak berniat iktiraf, fama'uhu, maka air dia yang dia gunakan tadi, tapi kalau dia tidak berniat iktiraf, macam mana kedudukan airnya? Musta'malun, jadi air musta'mal. Boleh digunakan untuk basuh tangan, tapi selepas itu nak basuh kepala tak boleh dah, sebab air itu dah jadi musta'mal dah, sebab dia masukkan tangannya tidak ada niatul iktiraf, tidak ada niat untuk mencedok. Maka fama'uhu musta'malun, airnya jadi air musta'mal bil khilafi, ada khilaf di kalangan ulama. Ada ulama kata airnya jadi musta'mal. Sebab apa? Sebab niatul iktiraf wajib. Ada ulama kata, tak jadi musta'mal sebab niat iktiraf tak wajib. Wa wafaqa Syasiyya Ibnu Abdissalam fi tarkiha wal Baghawi yuzul afafi. Dan menepati dengan Imam Asy-Syasi, Abu Bakar Asy-Syasi, yang mengatakan tidak wajib niat iktiraf, itu adalah Imam Ibnu Abdissalam, Izzuddin Ibnu Abdissalam fi tarki niyatil iktiraf. Dan juga Imam Baghawi juga sama pandangannya Imam Asy-Syasi, mengatakan tidak ada niatul iktiraf. Kemudian juga Wabnul Ujail al-Habru abta ala ihmaliha. Dan juga Imam Ibnu Ujail al-Habru yang digelar dengan gelaran al-Habru, ulama yang meluas keilmuannya seumpama laut. Abta ala ihmaliha, beliau juga memfatwakan tidak perlu niatul iktiraf. Wal bahru fatwahu kafin, dan wal habru, dan habru iaitu fatwa Imam Ujail ini sudah mencukupi bahwasanya tidak perlu niatul iktiraf. Intaha, ini daripada syair yang disusun oleh Imam Ibnul Muqri.
Waqtarahul Ghazali wal Muzajjadu, dan juga pandangan tidak perlu niatul iqtirab ini dipilih oleh Imam Ghazali dan Imam Al-Muzajjad. Maka karena ada berlaku khilaf lagu ni, ada setengah-setengah ulama yang mewajibkan, ada setengah-setengah ulama yang tidak mewajibkan. Qala Abu Makhramah, Imam Abu Makhramah kata, fala yushaddidul alimu 'alal ami. Maka sepatutnya orang alim itu tidak mentasydid, tidak memberatkan oleh orang alim ke atas orang awam tentang niatul iqtirab, tentang kepentingan niatul iqtirab ni. Orang alim tidak perlulah memberat-beratkan orang awam. Orang awam nak berniat ke tak berniat ikutlah. Bal yubtihi, bahkan justru orang alim itu perlu berfatwa kepada orang awam bi adami uyujubiha, tiada wajib niatul iqtirab. Nanti kan kalau dipatwakan wajib pula was-was pula orang awam, tak sempurna jadinya wudunya. Jadi tak payah dipatwakan wajib, patwakan saja tidak wajib, kata Imam Abu Makhramah, untuk mempermudahkan orang awam. Al-Ma'fuwat fi nahwil ma, ambo kembalikan kepada Al-Fadil Ustaz Rosmadi.